Eh, menang first game ni. Alamak, bodoh aku sampai ni. Bodoh aku sampai. Oh, tak wood eh, wood. Wood lah. Aku tak boleh naik, ngeri top je. Miss and fail. Please. Please. Ah, hey, dah sampai pula dah atap. Lagi bagi body dia. Dia punya kipas apa hari ni? Kipas tak? Betul? Kalau pantat, bising ni sumpah bising. Kuat gila. Kuat gila macam bunyi aircon nombor 5. Air dipanas lah kau ni. Mute je lah aku. Cepat. Eh, Yeri dia dekat kereta pun tu kan? Apa? Oh, Top meter. Headshot. Double kill. Excellent. Ultra kill. Grand kill. What? That's it. Massive kill. Headshot. Anil, hello kau bodoh tadi. Wiri. Anil, hello kau. Serius. Hari? Ha? Serius ah? Taklah. Serius hari. Dia pun pas hari. Serius hari. Ni dah kita punya clan je. Clan? Oh, chat, team chat. Lari tu. Letak je, dia tengah reload. Excellent. Gas out. Double kill. Nice. Clear in the hole. Aku ada, aku ada. Headshot. Alright. Dekat putok. Kau dah tam tengok. Aku tengok tu, aku tengok tu. Fire in the hole. Gas.
Ada di belakang kau ni. Belakang kau ni. Belakang kau. Belakang kau. Belakang kau. Belakang kau. Belakang kau. Belakang kau. Si baik lagi. Right top. Headshot. Double kill. Excellent. Nice. Victorious.